Peminat bola sepak Kedah berpeluang berinteraksi dengan pegawai dan pemain skuad Liga Super Kedah menerusi program Pulun Kedah Pulun. Bakal disiarkan secara langsung menerusi Kedah FM, program kerjasama Jabatan Penyiaran Kedah, Persatuan Bola Sepak Kedah KFA juga pengeluar barangan sukan jenama Figos. Menemui peminat setia bermula 13 Jun ini, program setiap Khamis bermula pukul 12 hingga 12.30 tengah hari. Pelancaran program disempurnakan Setiausaha Kehormat KFA Asmirul Anwar Aris sempena majlis berbuka puasa KFA bersama Kelab Penyokong Setia Hijau Kuning di Dewan Seri Mentalun Alustar. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Kedah FM yang mau bekerjasama dengan pasukan ataupun dengan KFA. Satu penghormatan, satu peluang untuk KFA untuk menceritakan apa yang KFA buat melalui radio dan supaya rakyat, supaya penyokong Kedah sentiasa mendapat maklumat ataupun input-input terkini daripada pasukan yang mereka sayangi. Pulun Kedah Pulun. Selain berinteraksi bersama pegawai dan pemain Kedah, peminat juga berpeluang untuk memenangi pelbagai hadiah menarik menerusi pertandingan kuis yang akan diadakan sepanjang program.